Hari ini saya nak berkongsi kepada anda mengenai hukum-hukum perkahwinan. Perkahwinan ataupun nikah daripada sudut bahasa bermaksud bersatu ataupun berkumpul. Daripada sudut istilah pula bermaksud satu akad yang menghalalkan hubungan suami dan isteri istimtak dengan cara yang diajar ataupun cara yang dibenarkan syarak. Dalil pensyariatan perkahwinan ada dinyatakan dalam surah An-Nisa ayat yang pertama, firman Allah Subhanahu taala, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisaa. Bermaksud, wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan yang telah menjadikan kamu dari yang satu, iaitu Adam, dan daripada Adam itu dijadikan pasangannya Hawa, dan daripada keduanya itu dibiakkan pula keturunan lelaki dan perempuan yang ramai. Hukum asal perkahwinan ini adalah sunat. Dia boleh berubah-ubah mengikut keadaan tertentu berdasarkan individu juga. Pertama, hukum perkahwinan menjadi sunat apabila seseorang itu berkemampuan untuk berkahwin. Dia boleh bagi nafkah zahir dan batin, dia ada keinginan untuk berkahwin. Tapi dalam pada masa yang sama, kalau dia tak kahwin pun tak ada apa-apa. Maksudnya dia tak akan terjerumus dalam lembah maksiat. Jadi hukumnya adalah sunat. Yang kedua, hukum boleh menjadi makruh. Sekiranya seseorang tu dia memang tak ada keinginan lagi nak berkahwin atas sebab-sebab faktor semua dah jadi. Contohnya ni, dia memang tak ada minat siapa-siapa lagi. Ataupun dia ada penyakit, jadi dia tak berkeinginan nak berkahwin. Boleh jadi juga dia tak ada kemampuan nak bagi nafkah, mas kahwin, nafkah zahir dan batin, sediakan tempat tinggal, pakaian untuk isteri. Jadi dia boleh berubah jadi makruh. Seterusnya, hukum perkahwinan boleh berubah menjadi afdol tidak berkahwin. Afdol tidak berkahwin ni maksudnya adalah lebih baik tak berkahwin. Walaupun dia mampu, dia boleh bagi isteri dia tempat tinggal, pakaian, wang saku dan sebagainya lah, keperluan asas tu. Tapi dia tengah sibuk bekerja, dia nak fokus pada kerja, ataupun dia sibuk belajar. Biasanya ni untuk student-student yang belajar lah kan. Hukumnya berubah kepada lebih afdol tidak berkahwin terlebih dahulu. Maksudnya hold dulu. Dan seterusnya, hukum berkahwin boleh menjadi afdal berkahwin apabila seseorang itu dia berkemampuan dalam pada masa yang sama. Kalau dia tak kahwin, dia akan buat maksiat. Dia boleh terjerumus dalam perbuatan zina contohnya. Jadi adalah afdal dia berkahwin. Ada sesetengah pendapat, ada setengah ulama mengatakan wajib kahwin. Dia jatuh wajib pula hukum kahwin. Tapi saya ambil ini pendapat mazhab Syafi'i. Yang terakhir, hukum perkahwinan ini boleh jadi sunat untuk ditinggalkan. Sekiranya seseorang itu dia belum ada kemampuan lagi, belum bekerja, tak ada duit, macam mana nak tanggung anak orang kan? Daripada dia berkahwin kemudian tak mampu nak tanggung, tak bagi nafkah dekat isteri, adalah lebih baik dia tinggalkan dulu kahwin itu, hold dulu. Tapi dia perlu mengawal nafsunya dengan berpuasa ataupun menyibukkan diri dengan kerja-kerja ataupun urusan yang lain.